Sedara-sedara, kenyataan Tuan Presiden PAS Tan Sri Datuk Sri Haji Abdul Hadi Awang pada uh, 7 Februari 2026 yang mana dia ada menyebut bahawa PAS saja berani mengatakan perjuangan mereka berpahala. Baik. Okey, sikit lagi. Okey, boleh. Saya saya taklah nak mempertikaikan hak sesiapa untuk yakin dengan perjuangannya. Saya tak pertikai. Eh? Tetapi apabila ayat itu memberi gambaran seolah-olah perjuangan parti lain tidak dapat pahala. Ha, maka di situlah ha, saya terhenti dan juga saya kena fikir eh. Saya. Cakap, kerana ini bukan lagi soal politik saya. Ini ini adalah juga soal akidah dan juga konsep pahala. Sebab dia cakap hanya parti dia saja yang buat kerja yang diktirah pahala. Ya. Eh? Soklah parti lain itu tidak dapat pahala. Satu persoalan besar dalam fikiran saya siapa yang menentukan pahala ni? Dalam Islam, pahala bukan ditentukan oleh pertama nama parti, walaupun nama parti itu Islam. Kedua logo tak ditentukan oleh logo, capture logo bulan ke logo bintang ke, dan juga tidak ditentukan oleh keahlian dalam organisasi berkenaan. Maka pahala itu ditentukan oleh apa? Pertama Iman, niat. Kita niat pun dapat pahala. Seterusnya, amal. Amal kita dapat pahala. Dan Allah berfirman dalam surah Al-Zalzalah, ayat yang ketujuh. Sesiapa yang melakukan kebaikan, walaupun sebesar zarah, dia akan melihat balasannya. Ayat ini tidak menyebut pati. Ayat ini juga tidak menyebut jemaah tertentu. Tidak sebut. Dan ayat ini juga tidak menyebut tentang jenama perjuangan. Dia tak sebut. Maka sesiapa saja yang membuat kebaikan akan dapat pahala. Dan ulama' ulama' terdahulu. Sangat berhati-hati dalam nak mendakwa, nak claim amal mereka ni mendapat pahala. Sebab apa saya? Sebab mereka ni takut tentang satu perkataan yang dinamakan sebagai riak. Mereka takut dengan takabur. Dan mereka sangat takut jika amal mereka tidak diterima. Imam Ahmad eh, pernah diuji dan dipenjara kerana menentang pemerintah. Adakah Imam Ahmad mendakwa hanya kumpulannya sahaja yang mendapat pahala? Tidak. Imam Abu Hanifah menyokong tentang keadilan sosial. Adakah Imam Abu Hanifah pernah berkata selain kumpulannya tidak dapat pahala. Pun tidak. Kenapa saya generasi awal dalam pengembangan Islam begitu takut nak mendakwa pahala untuk diri sendiri. Tetapi apa yang berlaku pada hari ini? Yang berlaku pada hari ini ada pihak yang begitu yakin yang mengaitkan pahala dengan parti mereka sendiri pula tu. Saya tak faham. Inilah namanya bahaya bila eksklusiviti agama itu menjadi milik parti. Dan dalam sejarah pemikiran Islam, ada satu ciri yang sering dikaitkan dengan kelompok ekstrim. So, saya dah tahu dah jawapannya. Kelompok itu apa namanya. Itulah yang dikenali sebagai khawarish. Yang mana khawarish, puak-puak khawarish mengaitkan kebenaran agama ni secara eksklusif kepada kelompok mereka sendiri. Yang mana mereka menganggap kelompok lain berada dalam kesalahan. Berada dalam keadaan syubahah berdosa online kafe online masuk neraka ahli as-sunnah wal jamaah dia tidak pernah mengajarkan untuk memonopoli bentuk pahala itu sebab kebenaran itu sangat luas sebab rahmat Allah itu terlalu luas Lipa ada dalil Tak semua yang kita nampak itu hakikat milik. Elok kita tenang dulu sebelum buat kesimpulan. Jadi kalau lah seorang ahli ahli amno lah, eh, membina sekolah agama. Kalau ikut logik tuan presiden tak dapat pahala. Kalaulah seorang ahli parti amanah eh, memperjuangkan kebajikan rakyat di kawasannya, kalau ikut logik Tuan Presiden, tak dapat pahala. Itu belum dikalaulah seorang anggota keadilan membantu rakyat yang fakir miskin. Kalau ikut logik Tuan Presiden, sama. Tak dapat pahala. ataupun kalau bukan ahli mana-mana parti eh, dia tubuhkan institusi zakat ataupun dia bangunkan sistem halal ataupun dia memperkukuhkan sistem kewangan Islam adakah itu semua kerja sia-sia kalau ikut logik tuan presiden Dan kalau seorang muslim di Eropah Bukan di Malaysia, di Eropah. Memperjuangkan hak umat Islam di sana. Adakah amalnya juga tidak diterima? Hanya kerana di situ tidak ada PAS. PAS hanya ada kat mana? Ada di Malaysia. Singapura tak ada PAS. Thailand tak ada PAS. Jadi jawapan jujurnya sudah tentulah tidak dapat pahala. So ikut logik, ikut analogi. Ikut analogi yang saya faham. Dan saya nak sebutkan di sini, jika perkara itu dosa, maka tetap dosa. Sebaliknya, jika seseorang itu aktif dalam mana-mana parti, tak kisahlah parti apa, di AP ke, keadilan ke, UMNO ke, amanah ke, PAS ke, tak kisah. Tetapi melakukan fitnah. Melakukan kesalahan kazaf. Menzalimi orang lain. Adakah keahlian parti boleh menyelamatkan dia di akhirat? Adakah dia boleh selamat? Oleh kerana parti yang dia anuti? Tidak. Dan dalam hadis tentang muflis di akhirat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut bahawa seseorang boleh kehilangan pahala kerana menzalimi orang lain. Jadi di sini di sini apa? Maksudnya pahala ni bukan lesen kekal saja. Dan pahala ni boleh dipindah kepada bangsa kezaliman. Dan kita perlu membezakan antara politik dan juga agama. Ha, kalau sebut beza, ada orang cakap aku liberal ni pula. Masalah timbul apabila parti politik menyamakan kesetiaan kepada parti dengan kesetiaan kepada agama. Itulah masalahnya. Bila kita sebut, macam ni dia orang tak boleh terima. Tapi jelas kenyataan Tuan Presiden itu, inilah maksudnya. Parti adalah alat. Agama itu adalah wahyu. Bukannya parti itu datang daripada langit. Dan parti itu boleh berubah. Yang tak boleh berubah adalah agama. Bila Tuan Presiden bercakap, eh, seperti pendirian parti lah, yang mendakwa seolah-olah satu-satunya jalan berpahala, dapatkan pahala, ia sedang meletakkan dirinya terlalu tinggi. Ha, itu masalah tu. Itulah masalah Panas lah kan? Panas kan hari ni Dan taksub ni Tidak boleh disamakan dengan iman Ketaksupan kepada parti Bukan tandanya iman kita kuat Sama ada Parti tu AP ke Keadilan ke Amanah ke abdul, ke PAS ke Taksub kepada parti Bukan tanda iman tu kuat Sebab taksub itu Boleh membutakan akal kita bila taksub itu berlaku, eh, maka apakah uh, seseorang itu, dia punya tingkah laku ni? Dia akan bela parti walaupun salah. Dia akan tolak kebaikan pihak lain walaupun pihak lain itu jelas kebaikan. Dan orang itu akan mengaitkan kebenaran dengan identiti bukan dengan dalil. Itu saya sebut, inilah perkara yang sangat berbahaya. Dan kita kalau nak berpolitik, kita perlu dah matang. Dan jikalah mereka tu benar-benar yakin dengan perjuangan yang mereka lakukan, perjuangan untuk mengangkat agama Islam. Maka tunjulkanlah dengan dasar Apa lagi? Polisi. Dan yang paling penting rekod pentadbiran. Tak perlulah nak memperbandingkan pahala. Mentang-mentang pahala tu tak nampak. Dia boleh cakap pahala tu hanya ikut dia. Saja. Dan pahala tu bukan boleh dibuat sebagai alat nak sahaja. Dosa pahala ni urusan siapa? Ini adalah urusan Allah. Bukan urusan kamu. Kita tak perlu orang yang orang agama yang berpolitik. Kita mahukan orang politik yang beragama, beriman. Saya sangat setuju dengan Abang Karim ni. Saya rasa pahala ni tidak diberi mengikut kad ahli. Dia tak ikut pun nombor keahlian. Dan tak ikut pun logo parti atau pembendera parti. Pahala ni diberi oleh Allah SWT berdasarkan iman dan juga amal kebajikan yang kita buat. Dan kalau kita nak bercakap tentang Islam, eh, sepatutnya kita cakap dengan tawaduk. Bukan dengan nafsu. Bukan dengan kepentingan hati. Dan kalau nak bercakap tentang perjuangan, buktikanlah dengan integriti. Kenapa apa? Kerana rahmat Allah itu lebih luas daripada mana-mana parti di dalam dunia dan juga negara kita dan sesiapa yang melakukan kebaikan walau sebesar zarah dia akan melihat balasannya itu yang saya sebutkan tadi kan